Seorang pemandu yang memandu dengan laju di kawasan berselekoh, akhirnya menerima padah. Menerusi rakaman dashcam yang dikongsikan, dapat dilihat pemandu aksi tersebut telah dipandu dengan laju, hingga menyebabkan kenderaannya bergesel dengan tayar sebuah kenderaan pacuan empat roda yang datang daripada arah hadapan. Guys, ya kau main. Melanggar guys. Lompat laju kan tu berada. Ayo. Terlampau laju tu kau. Wih nak, ngam kena di.